TV, KPM Terdapat seorang lelaki yang tidak percaya bahawa alam ini dijadikan oleh Allah Dia berkata Mana mungkin ada Tuhan yang menjadikan dunia ini Tunggu, aku akan datang kepadamu dan kita akan bertemu di suatu tempat Hai Imam, mengapakah engkau lambat untuk berjumpa denganku? Adakah engkau takut? Tidak Aku tidak takut dalam perjalanan untuk bertemu dengan kamu tadi Aku tidak mempunyai kenderaan Tiba-tiba aku terlihat pokok-pokok di harapanku Terlah dengan kundi dan bertukar menjadi kayu Akhirnya kayu-kayu itu dengan sendirinya menjadi kapal Kapal itulah membawa aku kepadamu Wahai lelaki mana mungkin pokok-pokok berubah menjadi kayu dan kapal dengan sendiri? Mustahil. Kamu sendiri yang menafikan bahawa pokok itu bertukar dengan sendiri. Bagaimana pula dengan langit, bumi dan dunia ini? Tentu tidak terjadi dengan sendiri dan pasti ada yang menciptakannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke slot Menengah Rendah anda bersama dengan saya Lokman Hakim. Tapi macam biasalah di mana jua kita berada, ke mana pun kita pergi, tolong terus jaga dan patuhi SOP dengan memakai pelitup muka. Kalau boleh, pilih yang elok sikit. Ini tidak. Tarik mulut, nampak hidung. Tarik ke hidung, nampak mulut. Aha. Yang kedua, kekalkan penjarakan fizikal. Dan paling penting, terus pakai cecair pembasmi kuman untuk sama-sama kita menang menentang COVID-19. Baiklah, hari ini kita nak belajar mata pelajaran pendidikan Islam bersama dengan ustazah kita yang cukup luas pengalamannya. Ha nak tahu siapa? Jom kita kenali siapakah ustazah yang akan mengajar pada hari ini. Saksikan tua berpesan tak kenal maka tak cinta. Jadi apa kata jom kita kenali siapakah ustazah-ustazah yang akan mengajar kita pada hari ini iaitu kita ada ustazah yang pertama ustazah Nur Hafizah dan yang kedua ustazah uh, Nur Sazrina. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam. Apa khabar ustazah sekalian? Ah, sihat ke? Alhamdulillah sihat. Ah, itu matching eh ya, baju eh. Ya. Kali ni tak matching eh. Ya? Okey. Baik ustazah, sebelum kita nak bersembang lebih panjang, apa kata kita buat SOP dulu? Okey, yang pertama saya pakai dulu cecair pembasmi kuman ini. Okey, yang kedua jemput ustazah Nurul Supaya, Supayalah sebab kita ni kan suka pegang macam-macam dan kita pun akan pegang banyak barang di atas meja ini jadi mudah-mudahan bila kita pakai cecair pembasmi kuman ini dapat mengelakkan kita daripada dijangkiti wabak COVID-19. Baik. Ustazah Nur Hafizah dari mana ustazah? Asal mana? Asal daripada Perlis. Oh Perlis. Betul. Ni geng orang kata apa? Harum manis lah ya. Ya betul. Okey baik. Ustazah Nur Sarzina? Ah uh, saya dari Perak. Oh Perak samalah kita. Okey ustazah saya difahamkan kita bukan bertiga sahaja pada hari ini kita bersama dengan kawan-kawan yang lain dalam talian. Jadi apa kata jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Okey itu dia. Adik-adik dalam talian kita baik comel-comel dan kacak-kacak adik-adik dalam talian kita pada hari ini. Boleh tak kenalkan nama bermula dengan adik Darwish. Silakan Darwish. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Darwish Firas bin Muhammad Rizal Boleh panggil saya Firas Okey, terima kasih kepada Firas Seterusnya, Izzah Silakan Bismillahirrahmanirrahim Nama saya Ainul Izzah bin Timur Fidaus Boleh panggil Ainul Okey, baik Terima kasih kepada Ainul Ainul, awak Belakang tu, belakang apa tu? Pintu ke? Dinding? Uh, tak, memang dinding macam ni Okey, <laughs> baik Cantik dindingnya Seterusnya, uh, Hana Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fatihah Hana binti Fazal Helmi, boleh panggil Fatihah. Saya ingin menjadi ustazah. Okey, ya. nak ikut jejak langkah ustazah kita lah ni. Baik. Terima kasih kepada Hana. Seterusnya Iman, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Iman Dennis Husairi Bukhari, boleh panggil Iman. Baik, terima kasih kepada Iman. Iman, awak punya baju tu sama dengan Darwis. Itu baju sekolah ke? Uh, baju sukan. Oh baju sukan. Okey baik terima kasih kepada Iman. Seterusnya kita ada Faika. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya, saya Faika Rifa Hiza binti Muhammad Izwan. Boleh panggil saya Faika. Okey, cantik tudung Faika hari ini eh. Bergelembung begitu. <laughs> Okey, seterusnya yang terakhir kita ada Wan Nuruddin. Silakan Wan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dancer dan salam sejahtera. Nama saya Wan Nurudin Wan Aziz. Boleh panggil saya Wan. Okey. Wan asal mana? Saya asal daripada wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Okey. Baik. Terima kasih ke enam murid dalam talian kita yang sudi bersama pada hari ini. Juga anda yang menonton dari rumah. Baik. Ustazah Hafizah dan juga Ustazah uh, Nur Sazina. Apakah kita punya objektif pembelajaran pada hari ini? Ustazah Nur Hafizah. Okey, objektif yang akan kita belajar pada hari ini ada empat. Yeah. Yang pertama, menyatakan maksud iman dan beriman kepada Allah. Yang kedua, menjelaskan enam rukun iman. Yang ketiga, menjelaskan dalil nakli dan juga dalil akli. Dan yang keempat menerangkan tiga kesan beriman kepada Allah SWT. Ya, yeah, jadi empat perkara yang akan kita dapat jika kita fokus dalam kelas pada hari ini. Dan Tazah Nur Sazrina, okay. ada yang bertanya tentang video tadi. Hmm. Apa kaitan video yang kita tonton sebentar tadi dengan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini? Okey, baiklah. Video tadi itu menerangkan tentang alam tidak terjadi dengan sendirinya dan Allah yang maha pencipta, pemilik, pentadbir alam ini dan yang berhak untuk disembah. Jadi kita mestilah berfikir dan bertadabur tentang ciptaan Allah supaya dapat menambahkan lagi keimanan kita kepada Allah. Jadi tajuk kita hari ini di bawah bidang akidah ialah beriman kepada Allah. Ya, jadi itulah yang akan kita fokuskan pada hari ini iaitu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah Tazah, kita nak berehat seketika boleh ke? Ya, boleh. Okey, Baik. jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. KPM. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah rendah. Bersama dengan saya, Lokman Hakim. Juga Ustazah Nur Hafizah dan juga Ustazah Nur Sazrina. Baik, Ustazah, saya lihat banyak barang di atas meja kita ni Macam-macam. Kita ada lisan, kita ada hati. Ada pula abang botak ni kan. Aha, jadi, ini untuk apa Ustazah? Okey. Yang ini sebenarnya nak menunjukkan maksud iman Okay, maksud iman ada dua dari segi bahasa dan juga dari segi istilah hmm. dari segi bahasa maksudnya ialah membenarkan dari segi istilah membenarkan dengan hati mengaku dengan lisan dan beramal dengan anggota badan jadi dari sudut istilah ini dia merangkumi tiga elemen okay, jadi ada tiga di depan ni kan hmm. jadi untuk mendapatkan iman yang sempurna kena adalah ketiga-tiga uh, elemen ini iaitu yang pertama hati Okay. Ya, sebenarnya gambar yang uh, di sini ni bentuk hati manusia yang sebenar lah. Oh. Ah ha, yang ni bentuk hati kita yang sebenar. Mm -mm. Tetapi selalunya dilukis hati bentuk yang macam ni, ha, ni kan. Ah ataupun macam ni tazah. Tangannya. Ah, ha, ya begini. Ah hati okay, dah tunjuklah. hati. itu uh, hati. Yeah. Jadi nak menggambarkan di sini sebenarnya hati ni adalah perkara yang sangat penting sebabnya hati kita mesti ada keyakinan. Kita mesti ada keyakinan dalam hati kita dengan kuatlah dengan kukuh. Okay, jadi itu yang pertama, uh, kalau kita tengok kan dalam hadis Rasulullah Sallam pun ada sebut uh, berkaitan dengan hati mm -hmm. uh, dalam uh, tubuh badan manusia ni ada seketul uh, darah. Kalau uh, baik darah uh, baik uh, ketulan darah tersebut maka baiklah seluruh anggota. Kalau tidak baik maka tidak baiklah seluruh anggota dan ketulan darah tersebut adalah yang inilah iaitu hati. Jadi okay, itu adalah elemen yang pertama hati yang kedua adalah lisan. Okey bila kita dah ada keyakinan uh, dengan hati, kita mestilah pula berikrar mengaku dengan lisan. Okey yang ni gambar mulut kan. Aha. Lisan tu sebenarnya yes. bahasa Arab, lisan. Tekeluakan lidah kita. <laughs> Inilah maksud dia lisan yang sebenar iaitu lidah. Okey lidah ni maksudnya kita mengeluarkan kata, kata lah mengaku dengan menggunakan lidah kita dengan mengeluarkan kata-kata. Ya. Yes. Okay, dan yang ketiga, elemen yang ketiga adalah Uh, anggota badan. Maksudnya bila kita dah meyakini dengan hati kita dah mengaku dengan lidah kita kena buktikan dengan anggota badan. Okay, dan anggota badan kita ni ada banyak. Okay, tangan kan? tangan kita gunakan untuk bersedekah hmm. kaki melangkah ke tempat-tempat solat. Macam-macam yeah. uh, lagi lah yang kita boleh buat dengan anggota badan kita. Jadi untuk menjadi seorang yang beriman, mesti merangkumi, mesti ada tiga elemen ini. Iaitu yang pertama mesti membenarkan di dalam hati, yang kedua mesti mengaku dengan lisan ataupun lidah dan yang ketiga mesti mengamalkan dengan anggota badan. Wajib ada ketiga-tiga elemen ini jika tidak iman kita tidak sempurna. Ya. Okay. Yeah. Jadi kena ada tiga ya perkara ustaz eh. Ya, yeah, wajib ada lisan dan juga anggota badan. Yeah. Okey, seterusnya ustaz? iaitu ya, tadi maksud iman dari sudut istilah. Seterusnya hmm. kita pergi kepada tajuk ini Tajuk hari ini iaitu beriman kepada Allah. Apa maksud beriman kepada Allah pula? Okay, membenarkan dengan hati bahawa Allah, Maha Pencipta, Pemilik dan Pentadbir Alam ini dan hanya Allah yang berhak disembah. Iaitu elemen yang pertama tadi. Hati. Ada juga. Okay. Yang kedua, bila dah ada keyakinan tersebut, keyakinan ini dikuatkan dengan pengakuan lisan. Okay, bila dah ada keyakinan kita di dalam hati, kita kena ada... Uh, lisan kita kena menuturkanlah apa yang kita yakinkan tersebut dengan mengucapkan kalimah syahadah dan juga mengucapkan kalimah-kalimah uh, yang baik yang membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga disempurnakan dengan kepatuhan kepada suruhan dan larangan Allah. Ya yang ini elemen yang ketiga tadi lah dilakukan dengan anggota badan iaitu kita perlu laksanakan apa yang Allah suruh dan perlu meninggalkan apa yang Allah larang. Okay, yeah. Jadi yang itu maksud beriman kepada Allah okay, Jadi saya Zahra, uh, murid-murid uh, di talian dan juga murid-murid di rumah Boleh faham maksud iman uh, Tadi ada dua yeah. Maksud iman dan juga maksud beriman kepada Allah okay, Jadi sekarang ni Ustazah nak tanya sikit Anak-anak murid Ustazah di talian uh, Saya harap uh, faham Ustaz minta seorang untuk terangkan semula apakah maksud iman dari sudut istilah. Okey, siapa yang nak terangkan? Silang angkat tangan. Aha. Sebab kita ada ganjaran betul Ustaz? Ya. Ya, okey. Jadi siapa yang nak berikan uh, penerangan yang pertama ini? Silang angkat tangan. Okey? Mungkin Iza ke? Iza boleh? Aha, Iza senyum-senyum dari tadi. Boleh, okay. okay. boleh. Silakan Iza. Daripada pada segi istilah maksudnya membenarkan dengan hati, mengaku dengan lisan dan beramal dengan anggota badan. Hmm, betul ke Ustazah? Ya, betul. Seperti yang terpapar di skrin, betul jawapan Izzah dan Ustazah bagi lima bintang untuk wow, Izzah. Wow, lima bintang. Tahniah Izzah. Izzah. Okey. Ya, seterusnya soalan berkaitan uh, tentang maksud beriman kepada Allah pula. Ustazah minta seorang untuk tolong jawab. Okey kita pilih lelaki lah pula. Okey, siapa di kalangan murid-murid uh, lelaki yang ingin memberikan jawapan? Silang kat tangan. Okey. Mungkin Firas, boleh Firas? Aha, okey. Silakan Firas, apakah jawapannya? Maksud beriman kepada Allah Taala eh? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey, Firas, boleh? Okay. jangan lupa onkan mic ya, Firas. Okey. Apa jawapannya? Firas. Firas boleh? Ataupun ya. okey, silakan Firas. Uh, boleh ulang semula. Maksud beriman kepada Allah. Hmm. Okay. Maksud beriman kepada Allah. Ya. Yeah. Boleh ke Firas? Atau ada sahabat-sahabat Firas yang lain boleh bantu uh, Firas untuk memberikan jawapan yang betul? Okey sama ada perempuan ya. ataupun lelaki okey ha ataupun siapa tu namanya ni yang tudungnya bergelembung tadi siapa namanya tadi Faika. Ya yeah, Faika. Ha saya minat dengan tunduk anda. Okey Faika apa jawapannya? Maksud beriman kepada Allah. Membenarkan dengan hati bahawa Allah Maha Pencipta, pemilik mm -hmm. dan pentadbir alam ini dan hanya Allah yang berhak disembah. Hmm betul ke ustazah? Ya. Yeah betul okay. jawapan Tahniah Faika uh, Faika cumanya uh, iaitu daripada satu aspek aspek uh, hati mm -hmm. cumanya a uh, nanti Faika dan juga murid-murid yang lain uh, perlu di ditambah juga keyakinan dengan pengakuan lisan dan juga disempurnakan dengan kepatuhan untuk melakukan suruhan dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala berapa bintang untuk Faika ustazah Eh, Faika dah cuba menjawab mm -hmm. cumanya tidak menambah dua elemen sahaja. Okey. Sedah lagi empat bintang. Wah, wow, masih lagi banyak. Tahniah mm. Faika. Okey, dan juga mungkin murid-murid uh, kita di rumah boleh juga cuba menjawab kan yeah. di hadapan ayah ataupun ibu mereka. Yeah. Okey, Tazah. Seterusnya? Okey, baiklah. Seterusnya saya sambung tentang rukun iman. Okey, yeah. rukun iman ada enam perkara. okey. Yang pertama ialah beriman kepada Allah. Yang kedua beriman kepada malaikat. Yang ketiga beriman kepada kitab. Yang keempat beriman kepada Rasul. Yang kelima beriman kepada hari kiamat dan yang keenam ialah beriman kepada kodok dan kaudat. Beriman kepada Allah adalah asas kepada rukun iman yang lain. Ha, okay. Jadi kita nak uji murid-murid. Ya yeah. Nak uji murid-murid tentang rukun iman aa, Boleh semua murid untuk bersedia Ustazah akan minta host aa, lontarkan dadu Boleh Di atas ni, Ustazah Okey Kemudian aa, murid perlu menjelaskan rukun iman Berdasarkan nombor yang terdapat di dadu Okey baik Ustazah Jadi aa, saya okay. uh, lontar sekarang eh? Lontar okay. sekarang Satu, dua, tiga Okey okay. Nombor tiga Ustazah Nombor tiga Siapa uh -huh. nak jawab? Okey Siapa yang nak jawab, sila angkat tangan. Okey, silakan. Okay. Siapa? Wan Nuruddin. Okey, silakan aa. Wan. Beriman kepada kitab. Beriman kepada kitab. Betul jawapan dia. Tahniah. Okey, tahniah Wan. Okey, tahniah. Okay. Jadi, kita kena percaya dan yakin bahawa aa, adanya kitab yang diutuskan kepada Rasulnya. Okey, yeah. seterusnya. Seterusnya. Satu, dua, tiga. Tengok siapa yang kena. Alamak, tiga okay. lagi. Sekali lagi ya. Satu, dua, tiga. Baik, nombor lima. Nombor lima. Okey, siapa nak cuba jawab? Okey, sila angkat tangan. Ya, yeah, silakan. Okey, silakan Iza. Uh, beriman kepada hari kiamat. Betul. Tepat okay, sekali jawapannya. Okey, taniah Iza. Okey, beriman kepada hari kiamat adalah rukun iman yang kelima. Okey, silakan okay, seterus, seterusnya. Okey, seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, nombor lima lagi. Okey, nombor enam. Nombor enam. Eh, siapa nak cuba jawab? Ya, yeah. sila angkat tangan. Siapa tu? Okey, Fa'ika. Fa'ika, silakan. Silakan, Fa'ika. Rukun iman yang ke ialah beriman kepada kodak dan kodar. Betul, hmm. tepat sekali. Rukun okay. iman yang keenam ialah beriman kepada kodak dan kodar. Kita kena yakin dan percaya bahawa setiap yang berlaku adalah kehendak daripada Allah. Hmm. Okey, terakhir. Okey, satu, dua, tiga. Okey, nombor satu. Elok sangatlah tu. Ni. Siapa nak jawab? Okey, sila angkat tangan. Siapa tu? Okey, Firas, silakan. Silakan. Jawapannya ialah beriman kepada Allah. Betul. Dapat hmm. sekali beriman kepada Allah yang kita belajar hari ini. lah. Okey. seterusnya kita nak tengok kepada dalil. Yeah. Dalil untuk menambahkan lagi keyakinan kita tentang kekuasaan Allah. Okay, untuk itu, saya minta seorang murid untuk bacakan uh, dalil nakli daripada surah Al-Ma'idah mm -hmm. ayat 17. Okey, siapa tu? Okey, silakan. Danish. saya okay, dah. Okey, silakan. Fa'udhu okay. billahi minasyaitanir wajim. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ma bayinahuma. يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير maksudnya dan ingatlah bagi Allah jualah kuasa pemerintahan langit dan bumi serta segala yang ada di antara kedua-duanya dia yang mencipta apa-apa jua yang dikehendaki dan ingatlah Allah Subhanahu Wa Taala maha berkuasa terhadap sesuatu Ya, yeah. sedap suara Danish tadi. Betul. Subhanallah. Bagus sekali bacaannya. Sungguh mm -hmm fasih dan lancar. Okey, dalil ini menerangkan tentang Allah Maha Pencipta, Pemilik dan Pentadbir alam ini. Okey. Jadi kalau dari sudut dalil akli, ia boleh diumpamakan seperti seorang pereka robotik. dialah yang memiliki robot tersebut, dialah yang mencipta dan dialah yang a mentadbir robot tersebut mengikut kehendaknya. Begitu jugalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang uh, menciptakan, memiliki dan mentadbir alam ini mengikut kehendaknya. Okey, silakan Ustazah yeah. Fiza. Ya seterusnya dalil yang kedua mm -hmm. daripada surah Al-Baqarah ayat 164. Sazah nak minta seorang pelajar untuk baca. Okey. Siapa yang nak baca selangkak tangan? Okey, silakan siapa tu? Fatihah. Fatiha. Hmm. Ah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض la'ayatil liqawmi ya'kiluin. Yang bermaksud, sesungguhnya dalam penciptaan, penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang, bahtera yang berlayar di laut membawa apa yang berguna bagi manusia. Dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air, lalu dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah mati keringnya. Dan dia sebarkan di bumi itu segala jenis haiwan dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi, sesungguhnya terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah bagi kaum yang mengingkirkan. Surah Al-Baqarah ayat 164. Ya. Yeah. Fatia, awak dah hafal berapa juzuk dah, Fatia? Um, empat, oh, Alhamdulillah. Empat juzuk? Wah, banyaknya. Tahniah, Fatia. Okey, Tazah. Ya, eh, daripada uh, dalil uh, Surah Al-Baqarah ayat 164 yang dibacakan oleh Fatih tadi. Hmm. Tahniah uh, Fatih dapat membaca dengan baik. Uh, daripada ayat ini terdapat beberapa tanda yang menunjukkan kejadian di bumi ini ada penciptanya dan penciptanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tengoklah beberapa kejadian uh, yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini. Yang yang pertama ialah penciptaan langit dan bumi. Allah sebut khalaq khalaqis samaa'ati wa wal ardh penciptaan langit dan bumi. Dalam penciptaan langit dan bumi ni, kita boleh tengoklah macam uh, contoh geluk di hadapan ni. ini bumi. Okey. bumi ini sebenarnya dia berputar pada paksinya dan mengambil satu hari mengambil masa 24 jam lah berputar. Dan Hakim pernah rasa tak kita macam berputar dekat atas bumi ni sekarang? Tak rasa. Tak, kita tak rasa sebabnya Allah wujudkan graviti bumi. Sebab tu kita tak rasa kalau Allah tak hadirkan graviti so, bumi, jalannya kita akan betul. rasa macam nak terjatuh kan. Ha, ah yeah, ya betul. Jadi ini menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu yeah. Wa Taala dan ini berlaku bukan saja-saja, pasti hmm. ada yang mencipta dan penciptanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan langit pun sama juga. Kalau kita tengok langit, uh, tak ada tiang kan, tapi pernah tak kita tengok langit ni jatuh? Tak pernah Ustazah. Eh okay, tak pernah. <tuh> Kalau rumah kita buat bumbung tanpa kita buat tiang tak boleh kan? Betul. Ha, jadi itu menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang menjadikan dan sebab itulah kita wajib beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. yang kedua waqtilafil laili wan nahar silih bergantinya malam dan siang. siang. Okay, siang dan malam silih berganti hmm. dan proses kejadian siang dan malam itu sebenarnya berlaku disebabkan oleh uh, apa ni bumi yang menghadap kepada matahari. Mungkin kita boleh tengok proses kejadian siang dan malam. Okey. Uh, kita minta hakim boleh. untuk uh, buka lampu Tazan. Ah uh, buka lampu. Okey. Lampu ni ibaratnya macam matahari lah. Ya, matahari. Okey. Jadi jom. Okey, ni matahari Tazan eh uh? yeah. menerangi bumi. Uh, oh. Jadi kawasan yang uh, cerah yang terkena lampu yang hakim Suluh ni. Kan ini okay. eh, ini lah pada waktu ni. Yeah. dan di bahagian belakang ni malam. Lepas tu kan bumi berputar Betul. kan? Mm -mm. nanti kawasan lain pula. Aa, jadi mm. itulah proses berlakunya siang dan malam. malam. Pilih berganti dan kita tidak pernah uh, jadi siang 24 jam Betul. ataupun malam 24 jam kan. Bangun dia saya tengok belum siang lagi tidak pernah. Jadi yang menciptakan ah uh, kejadian siang dan malam ini dengan mm -hmm. sangat sistematik pasti ada penciptanya dan penciptanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. terima kasih Baik. Hakim. Sama-sama Ustazah. Okey, seterusnya. Wa ma anzalallahu minas sama'in min ma'in. Apa yang Allah turunkan dari langit berupa air? Dan air yang dimaksudkan di sini ialah air apa? Yang turun daripada langit adalah air. air ya, yeah, betul, air hujan. Dan air hujan ni saya nak terangkan sikitlah secara ringkas kan. Okay. Air hujan ni proses dia uh, kita ada matahari dan kita ada pancaran matahari uh, matahari inilah yang akan memancar ke bumi dan juga uh, haba yang haba yang terkena dekat air yang ada dekat bumi ni akan menjadi wap air yeah. ataupun dipanggil proses penyejatan jadi bila dia menjadi wap air dia akan naik perlahan-lahan ke ke atas uh, udara lepas tu dia akan menjadi titisan-titisan air titisan air tu lama-lama dia bergabung untuk membentuk awan. Yeah. Dan apabila awan ini berat, maka dia akan turun sebagai titisan hujan. Ha, jadi sistematiknya sistem tu pasti ada yang menjadikan dan yang menjadikannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Yeah. Okey. Wah, ada gigilah matahari ni. <laughs> Okey. Okay, seterusnya fa ahya bihil arda ba'da mautiha, dia hidupkan bumi sesudah mati keringnya di sini merujuk kepada tumbuh-tumbuhan lah. Kalau tengok dekat diorama ni pun Ada beberapa tumbuh-tumbuhan kan mm -hmm. Ini menunjukkan juga uh, Kekuasaan Allah Taala. Di mana kita menggunakan benih saja kan Yang kecil dia Akhirnya menjadi pokok yang besar okay, yeah. Seterusnya min Dia sebarkan di bumi itu Segala jenis haiwan Dan haiwan di bumi ada banyak Kalau tengok di sini mm -hmm. uh, Di darat pun banyak kan Boleh tengok dekat sini uh, Ada harimau Ada lembu di air ada itik ya. dan juga di udara ada burung jadi semua ni adalah untuk uh, kegunaan dan juga untuk uh, keseimbangan ekosistem kita lah di dunia ni. Okay, seterusnya yang terakhir watasifiriyah wa sahab pengisaran angin dan awan. Okay, seperti mana yang uh, seperti mana kejadian uh, hujan tadi lah udara itu berperanan untuk mengangkat ah uh, wap air naik ke atas menjadi awan dan seterusnya turun ke bumi sebagai air. Jadi semua kejadian-kejadian yang disebutkan di dalam satu ya. ayat 164 surah Al-Baqarah menunjukkan semua yang berlaku ini sangat sistematik dan pastinya tidak berlaku dengan sendiri. Ia uh, semestinya ada penciptanya dan penciptanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, betul Tazah. Jadi ya. Setiap perkara yang berlaku awan, hujan, siang dan malam itu semua itu ada hikmahnya dan yeah. men yang menciptanya ialah Allah Subhanahu wa taala. Okey Ustazah. Ini soalan untuk murid kita betul Ustazah? Betul. Okay kita teruskan pembelajaran kita dengan satu soalan. Okey. berdasarkan ayat 164 yang telah dibacakan oleh murid tadi, nyatakan dalil akli yang menunjukkan bahawa Allah Maha Pencipta, pemilik dan pentadbir alam ini. Ha, okay, jawapan baik. anda perlu dipersembahkan dalam bentuk lukisan. Okey, baiklah. Kita nak lihat jawapan dari murid-murid kita selepas berehat nanti. Boleh Tazah? Boleh. Kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah. KPM. Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya, Lokman Hakim, juga Ustazah Nur Sazrina dan juga Ustazah Nur Hafizah dan murid-murid dalam talian kita. Baiklah, kita sekarang kita nak lihat apakah jawapan dari murid-murid dalam talian kita berkenaan soalan yang telah diajukan oleh Ustazah Nur Sazrina tadi. Baiklah. Jadi kepada murid-murid dalam talian kita, sudah bersedia? Sudah? Kalau sudah, tunjuk sikit. Sudah. Aha. Okey, baik. Jadi, abang kira satu, dua, tiga. Tunjukkan jawapan anda di hadapan kamera. Okey? Satu, dua, tiga. Tunjuk sekarang. Okey. Wah, cantiklah lukisannya. Okey, Tazah. Silakan. Okey, ada. Kalau kita tengok dekat situ ada gambar bumi, yeah. ada gambar hujan, ada gambar uh, haiwan dan juga kejadian siang dan malam. Betul. Tepat sekali jawapan yang telah diberikan oleh yeah. semua murid. Uh, okay. Sebenarnya uh, secara ringkasnya banyak sangat uh, dalil yang menunjukkan bahawa uh, Allah Maha Pencipta, Pemilik dan Pentadbir Alam ini seperti uh, penciptaan uh, langit dan bumi. Aa, tak ada siapa yang boleh mencipta dengan begitu indah kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan aa, penciptaan siang dan malam yang mempunyai banyak hikmah iaitu aa, siang untuk bekerja, malam untuk berehat. Ah okay. Yang ketiga penurunan hujan. Aa, banyak manfaatnya dengan penurunan hujan tu tumbuhlah pokok-pokok okay. dan kemudian aa, ada binatang yang mm -hmm. berteduh dan mencari makanan. Okey, masya Allah, ha, banyak sungguh. Dan yeah. Kan, dalil yang menunjukkan bahawa uh, Allah Maha Pencipta, Pemilik dan Pentadbir alam ini. Okey, kita teruskan dengan uh, Asma Ulusna. Okey. Uh, Allah Maha Pencipta ni kita boleh kaitkan dia dengan satu Asma Ulusna, yaitu uh, Al-Halik. Okey. Jadi kewujudan alam yang unik dan indah ini mustahillah dia akan terjadi dengan sendirinya. Tentulah ada penciptanya iaitu Allah yang Maha Pencipta. Okey, baik. Jadi kalau kita lihat gunung, kita lihat hujan, lihat siang dan malam mesti kita akan terfikir, siapakah yang mencipta semua ini? Betul. Pastilah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, Taza, Apakah ciri-ciri orang yang beriman, Taza? Okey, silakan. Seterusnya ciri-ciri orang yang beriman mengesakan Allah dalam ibadat, takut kepada Allah, mengesakan Allah dalam berdoa dan juga cinta yang mutlak kepada Allah. Okey, kita tengok satu-satu. Yang pertama mengesahkan Allah dalam ibadat kita akan melakukan solat, mana kita akan mengeluarkan zakat, kita akan sentiasa membaca al-Quran sebabnya ada keyakinan yang sangat kukuh tentang Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita iaitu kita perlu beribadatlah sebab Allah yang menyuruh dan juga kita kena meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. seterusnya yang kedua takut kepada Allah iman dalam diri seseorang dapat mengawal diri daripada melakukan maksiat kepada Allah sebab kita yakin adanya Allah walaupun kita tidak nampak Allah tapi Allah nampak kita yeah. dan kita juga dalam rukun iman kan ada mm -hmm. percaya kepada malaikat Betul. jadi kita yakin walaupun kita tak nampak pun malaikat ada dekat yang kita kan kiri kanan kita tapi kita yakin Allah telah mengarahkan malaikat raqib dan atid ...untuk mencatat segala amalan baik dan buruk kita... ...yang mana di akhirat nanti semua tu Allah akan tengok. Okay. Seterusnya yang ketiga, mengesahkan Allah dengan berdoa... ...bertawakal dan juga berharap. Okay, jadi bila ada keimanan yang teguh dalam diri kita... ...setelah kita berusaha, kita akan serahkan segala-galanya... ...kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab hanya Allah sahaja yang menentukan segala-galanya. Kita boleh berusaha sahaja hmm. tapi kita kena yakin bila kita berusaha Allah pasti akan bagi kan macam anak-anak murid lah kalau rajin belajar pasti Allah akan bagi kejayaan. Ya. Yeah. yang penting kita usaha dan juga doa seterusnya kita selebihnya berserahlah kepada Allah. Dan yang keempat cinta yang mutlak kepada Allah. Bila ada orang yang beriman kepada Allah ni dia akan sentiasa buat sesuatu yang Allah suruh dan juga meninggalkan apa yang Allah larang. Kerana ada rasa cinta yang mutlak itu kepada Allah, ya. jadi dia akan berjihad di jalan Allah, dia akan berkorban apa sahaja demi agama Islam dan juga mengikut segala suruhan Allah Taala. Betul sekali. Okey, kita dah tahu dah tentang ciri-ciri ya. orang beriman yang telah diterangkan oleh Ustazah Hafiza. Sekarang kita nak tengok kepada kesan beriman. Kesan ni beriman ada empat. Yang pertama mengabdikan diri hanya kepada Allah. Okey, orang yang beriman kepada Allah akan melakukan semua perkara kerana Allah. Contoh dia belajar kerana Allah, bukan kerana uh, ibu yang suruh yeah. dan dia akan ikhlas dalam melakukan ibadatnya. Okay. Bukan kerana dipaksa ustazah, ya. Eh? Ya, yeah, betul. Okey, yang kedua uh, menjauhi perkara mungkar. Okey. Uh, orang yang beriman akan takut kepada Allah. Jadi seperti yang Ustaz Hafizah dah sebutkan tadi, adanya uh, malaikat yang mencatat yeah. segala amalan. Jadi dia akan takut untuk melakukan kemungkaran mm -hmm. uh, dan segera bertaubat sekiranya melakukan dosa. Okay, yang malaikat ketiga. ni Tazah dia ada waktu rehat ke Tazah? Tak ada Tazah kan? Tak ada. 24 jam dia akan melihat kita kan? Ah, ha, sebab malaikat sangat patuh dan taat yeah. kepada Allah. Okey, Yang ketiga ialah beristihar dan bertawakal kepada Allah. Ha, sebab uh, seseorang yang beriman itu dia akan sentiasa memohon pertolongan kepada Allah. Ha kerana dia yakin kalau dia mohon kepada makhluk, makhluk tidak dapat memberikan apa-apa kepada hmm. kepada dirinya. Betul. Okey, jadi dia akan berdoa, berikhtiar dan bertawakal hanya kepada Allah. Okey, yang keempat. Ha yang keempat taat dan patuh segala perintah Allah sama ada aa, ibadat wajib ataupun ibadat sunat dan kemudian dia akan sedaya upaya untuk untuk berkorban ha, untuk menegakkan agama Allah. Okey itu adalah kesan beriman kepada Allah. Okey. Okay. Kemudian okay. kita ada satu soalan. Baik ustazah. Ah okey soalan ni Uh, berdasarkan paparan slide, analisis gambar di bawah dan kaitkan dengan kesan beriman kepada Allah. Jadi murid ya. dia hmm. boleh pilih mana-mana gambar, okay. kemudian uh, terangkan dan kaitkan dengan beriman kepada Allah. Okey. Okay. Jadi kita pergi kepada gambar yang pertama. Boleh ke Ustazah? Ha, ah, boleh boleh. Silakan. Okey, iaitu gambar solat berjemaah, betul ke? Ya, betul. Okey, jadi untuk gambar yang pertama ni siapa yang nak terangkan? Sila angkat tangan. Okey, silakan Iza. Iza hari ini semangat. Saya suka Iza macam tu. Okey, silakan Iza. <laughs> uh, gambar pertama iaitu solat atau lebih umumnya beribadah. Yeah. Seseorang so, itu kalau dia beriman kepada Allah, dia tahu Allah tengok dia, dia akan buat sesuatu secara ikhlas. Macam Ustaz uh, cakap tadi, dia tidak akan buat secara terpaksa. Hmm. Sebab dia takut dengan Allah dan dia tahu Allah tengok kita. Hmm, betul ke Ustazah? Betul. Tepat sekali jawapan okay. yang telah diberikan oleh Ainul tadi. Jadi orang yang beriman kepada Allah ni dia akan melakukan segala perintah Allah dan menjauhi larangannya. Hmm. Okay. Okay. Kita tengok pula gambar kedua. Gambar yang kedua. Ini macam firas ni. <laughs> kan? Okey, gambar yang kedua ni tentang apa? Siapa yang nak terangkan? Sila angkat tangan. Okey, silakan. Siapa tu? Firas. Okey, Firas. Ah. Silakan Firas. Gambar kedua menunjukkan orang itu sedang berzikir. Kesan beriman yang boleh kita kaitkan ialah mengabdikan diri kita kepada Allah dengan cara menyebut nama-nama Allah, berzikir dan sentiasa mengingati Allah. Lagipun, zikir ini merupakan satu ibadah yang tiada had. Kita boleh melakukan zikir bila-bila sahaja, tak kira masa. Ya, betul. betul. Di mana sahaja dan bila-bila masa. Tepat sekali jawapan yang telah diberikan oleh uh, Fira sebentar mm. tadi kan Orang yang beriman akan sentiasa mengingati Allah uh, Di waktu senang dan juga di waktu susah Okey, seterusnya gambar ketiga Okey, gambar yang ketiga okay, Siapa sini yang pakai spek ni? Ah, siapa tu? Okey, Danish uh, Okey, gambar ketiga menunjukkan yang dia belajar uh, atau nama lainnya menuntut ilmu. Hmm. Uh, dengan menuntut ilmu ni kita kena bersungguh-sungguh dan tidak terpaksa macam macam, macam mana cikgu dan Fira cakap tadi uh, sebab kalau uh, dia yakin jika dia berusaha bersungguh-sungguh tanpa mengharapkan apa-apa balasan dia akan mendapat kejayaan. Ya. Yeah. yeah. betul. Okey betul tepat sekali dan a uh, dia kena berdoalah. ah ya, uh, berusaha dan kena berdoa hmm. hanya kepada Allah dan seterusnya uh, bertawakal kepada Allah supaya hmm. kejayaan itu miliknya. Ya. Hmm. Baik. Okey Taza itu gambar yang ketiga kan? Okay. Seterusnya gambar yang terakhir ha ini. Siapa ah, ni? Keempat. Ha ah, ah yang keempat. Macam faikah je ni tudung hmm. gelembungnya tu. <laughs> Okey silakan siapa tu yang angkat tangan? Fatia. Okey, Fatia, okay. silakan. Okey, gambar yang empat tu dia sedang berdoa kepada Allah. Okey. Kita kalau kita nak minta apa-apa, kita mesti kena minta ke Allah. Kenapa kita tak, kita tak minta ke orang lain? Sebab kita percaya ya yang Allah saja boleh kabulkan doa kita. Ya, yeah, betul. Betul, tepat sekali. Jawapan yang telah diberikan oleh Fatia. Jadi, uh, mohon pertolongan hanya kepada Allah sahaja. Seperti dalam uh, surah Al-Fatihah ayat kelima. Mm -hmm. uh, apa dia? Iya, kanak. Ah, yeah. Betul. Mm -hmm. Dan kepada engkau sajalah kami memohon pertolongan. Ya, yeah, betul. Okay. Jadi, Zaf, berapa bintang yang kita nak berikan kepada murid-murid kita yang sudah memberikan jawapan okay. tadi? 10 bintang. 10 bintang. Okay. Sepuluh bintang. Sepuluh bintang. Okey. Tepuk untuk di sini. Ya. Okay. Yeah. Tahniah. Tahniah. Okay, seterusnya, Ustazah uh -huh. Hafizah akan sambung dengan kuis. Okey, ada kuis lagi. Eh? Seterusnya, bahagian kuis. Uh, pilihan jawapan A, B, C, D. Dan uh -huh. Ustazah harap murid-murid uh, di -murid, uh, talian bersedia dengan pilihan jawapan A, B, C, D. Ustazah bacakan soalan. Pilih jawapan dan nanti angkat jawapan. Yeah. Okay, soalan yang pertama. Berikut adalah maksud iman dari segi bahasa. A, meyakinkan. B, menguatkan. C, membenarkan. D, mengamalkan. Okey, yang manakah jawapan yang betul? Okey. Okay. Apakah jawapan yang betul? Okey, sila tunjukkan di hadapan kamera, Tazat. Ya. Yeah. Okey, satu, dua, tiga. Tunjuk sekarang. Untuk soalan yang pertama ini. Okey, C. Wah, siapa yang buat C double tu? Oh, Pak Ika. Dia punya C tebal. <laughs> Okey, betul ke Tazat? C jawapannya? Okey, Tazat nak minta... Uh... Okey, semua menjawab C. Kita tengok jawapannya. Ya, betul. Ya, yeah, kan? betul. Jawapannya adalah okay. C. Membenarkan. Okay, ada tadi kan yang Sazah dah ajar maksud dari sudut bahasa. Mm -hmm. Membenarkan. Tahniah semua. Semua dapat... Lima bintang. Lima bintang. Wah. Okay. Seterusnya, soalan yang kedua. Antara berikut, yang manakah rukun iman bukan perkara mm -hmm. Okey. A. Beriman kepada Rasul. B. Beriman kepada malaikat. C. Beriman kepada hari kiamat. Dan B. Beriman kepada kodok dan kodar. Ya. Yeah. Okey. Satu, dua, tiga. Tunjukkan jawapan anda di hadapan kamera. Okey. A. A. Ha, semua murid menunjukkan A. jawapan. A. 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 Okey. Okay. Semua menunjukkan jawapan A. Kita tengok jawapannya. Beriman Betul. Ya yeah, betul. Beriman kepada rasul. Tahniah semua. Salah bagi lima, lima bintang. bintang Okey, sebabnya yang lain ni sebelum tu kita kena tahulah perkara raib tu apa kan? Perkara raib ialah perkara yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Yeah. Jadi, jadi malaikat, harikelah, qada dan qadar kita tak boleh nak lihat. Betul? Ha, jadi sebab tu jawapan dia A beriman kepada rasul sebab rasul daripada kalangan kita juga, daripada kalangan manusia. Tahniah semua. Seterusnya soalan yang ketiga. Yeah. Berikut ialah ciri-ciri orang yang beriman kecuali A. Cinta yang mutlak kepada Allah B. Takut kepada Allah C. Mengesahkan Allah SWT dalam ibadat dan D, kurang yakin dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, yeah, kena hati-hati tak -hati saya. Eh. Kecuali eh. Ya, yeah, ada kecuali. Okey, okay. okay. satu, dua, tiga. Tunjukkan jawapan anda. Okey, D, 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 D. Okey, yes. 6D. <laughs> jawapannya D. Betul. Ya, yeah. okey, tanya. Macam biasa. 5 bintang. bintang. Okey, kurang yakin kepada yeah. Allah Subhanahu Wa Taala. Yang inilah jawapannya sebab orang yang beriman uh, bukan kurang yakin tetapi keyakinannya sangat tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya soalan yang terakhir, soalan yang keempat. Berikut ialah ciri-ciri orang yang mengesahkan Allah dalam semua jenis ibadat. Kecuali, ada perkataan kecuali juga. A, melakukan ibadat salat. B, meyakini ketentuan Allah. C, melakukan ibadat sunat. Dan D, mengeluarkan zakat. Ya. Yeah. Okey, apakah jawapannya? Okey, apakah jawapannya? Satu, dua, tiga. Okey, B. B, B, B. Okey, terbalik B siapa tu? Okey, baik. 6B, Utazah. Semuanya jawab B. Betul okay, ke? Okey, kita tengok. Jawapannya, ya, yeah, betul. Ya, yeah, betul. Meyakini ketentuan oh. Allah. Uh, sebab jawapan tu soalan hmm? ditanya dalam semua jenis ibadat. Jadi, ha, solat ibadat kan yeah. ha, ibadat sunat pun ibadat yeah. zakat ibadat jadi b lah bukan ibadat okey jadi ini menunjukkan yang murid-murid kita ustazah fokus dalam kelas yeah, baiklah ustazah kita nak berehat sekali lagi boleh ke ustazah yeah, ya boleh okey jadi jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam slot menengah rendah TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam slot menengah rendah bersama dengan saya Lokman Hakim juga ustazah kita yang cantik pada hari ini iaitu ustazah Nur Sazrina dan juga ustazah Nur Hafiza. Baiklah ustazah kita pun sudah berada di penghujung kelas. Ya. Jadi kita okay. nak buat rumusan tentang ya. apa yang telah kita belajar pada hari ini. Betul ke ustazah? Okay. Ya. Betul cepat sekali. Hari ini kita dah belajar tentang uh, maksud iman ada tiga tadi kan? Mm -hmm. aa, betul. Tiga elemen. Yeah. Dan Kemudian maksud beriman kepada Allah. Seterusnya dalil. Yeah. Ada dalil nakli dan juga dalil akli. Kemudian aa, kita juga telah menerangkan pasal aa, rukun iman. Aa, rukun iman dan akhir sekali kita telah menerangkan ciri dan kesan beriman kepada Allah. Ya yeah, betul. Aa. Baik. Jadi, itu antara yang sudah kita pelajari pada hari ini. Jadi, apa yang kita dah belajar, jangan lupa untuk kita amalkan. Okey, Tazah? Mungkin Tazah, Nur Fiza ada nak tambah apa yang telah kita belajar pada hari ini? Okey. Uh, daripada apa yang kita belajar tadi, maksud iman, dalil, apa semua mm -hmm. uh, dari, itu dari segi ilmu. Dan saya harapkan, Tazah uh, dan juga semua murid-murid untuk kita mengamalkan apa yang telah kita pelajari dalam kehidupan. Untuk menjadi seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hmm. uh, dari segi pengukuhan tadi, uh, Sazah uh, daripada latihan-latihan yang dibuat kan sepanjang uh, pembelajaran pada hari ini, uh, ustazah daripada kalaulah diberi lima bintang ini hmm. kan, uh, daripada penglibatan anak-anak uh, murid Sazah tadi, Sazah okay. akan bagi semua lima bintang. Semua ini lima untuk, bintang. Yeah, wow. Untuk okay. semua murid. Tahniah Tepukan untuk diri sendiri. Ya, yeah, tahniah. Bukan senang tahu nak dapat lima bintang. Okey, kita dah dengar dah orang kata uh, sedikit ulasan daripada Ustazah kita. Kita nak dengar pula dari uh, wakil murid kita. Boleh ya, ke Ustazah? Boleh. Okey, Jadi siapa sini yang ingin mewakilkan dirinya untuk memberikan sedikit rumusan? Sila angkat tangan. Okey Wan, terbaik Wan. Laju angkat tangan. Silakan Wan. Jadi hari ini saya dapat belajar tentang beriman kepada Allah dan dari dalilnya dengan sangat jelas dari sedo al-Quran dan penciptaan yang terdapat di bumi ini. Hmm. Okey, betul kata okay. Azza? Terbaik. Ya, betul, betul terbaik. terbaik. Okey. Baik Azza. Uh -uh. Jadi, bagaimana dengan murid-murid uh, kita uh, khususnya di rumah dan juga di dalam talian untuk dapatkan uh, latihan pengukuhan. Okey, latihan pengukuhan boleh dapat daripada sumberku. Ah, uh, di situ ada uh, latihan pengukuhan yang telah dijawab oleh murid-murid di studio untuk dijawab murid-murid uh, di rumah. Okay. Yeah. Jadi itulah antara uh, orang kata perkara yang boleh kita lakukan kepada anda yang mungkin orang kata nak tambahkan lagi pengukuhan kita terhadap mata pelajaran pendidikan Islam yang kita belajar pada hari ini. Boleh terus ke laman web sumberku dan portal delima. Jadi untuk, ya. yang ini, apa -apa okay. untuk yang terakhir ini ada ke ustazah nak tanya apa-apa kepada murid kita? Silakan. Okey, untuk yang terakhir ni saya nak minta murid-muridlah memberikan respon tentang pembelajaran kita hari ini. Sekiranya okey, bagus tunjukkan tanda begini. Sekiranya tidak pasti tunjukkan tanda begini dan sekiranya tidak bagus atau tidak okey tunjukkan tanda begini. Okey, satu, dua, tiga. Okey, semuanya menunjukkan bagus. Tahniah kepada bagus, ustazah tahniah. kita. Baiklah, okay. terima kasih kepada ustazah Nur Hafizah binti Mak Isa dan juga ustazah Nor Sazrina Muhammad Halimin dari Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz Mawib, Kuala Lumpur kerana sudi bersama dengan kita pada hari ini. Baiklah, kita nak tutup kelas kita pada hari ini dengan ...wakil dari murid-murid kita untuk memperdengarkan bacaan ayat suci Al-Quran. Akhir kata, senyum nampak gigi, ada rezeki, saya jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom sama-sama kita dengarkan. Silakan. rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي فلما افل قال لا احب الافلين فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صدق الله العظيم Dalam ayat 76 sehingga 79 surah Al-Maidah, Allah menceritakan bahawa Nabi Ibrahim melakukan eksperimen tauhid melalui tiga objek yang dilihatnya, iaitu bintang, bulan dan matahari. Bintang memancarkan cahayanya dengan menerangi alam ini pada waktu malam, tetapi lama kelamaan cahayanya akan hilang. Bulan pula kelihatan lebih besar daripada daripada bintang, menerangi malam dan perlahan-lahan cahaya bulan juga akan menghilang. Matahari memancarkan cahaya lebih banyak berbanding bintang dan bulan. Namun, matahari juga akan menghilang dari pandangan. Maka, Nabi Ibrahim membuat kesimpulan bahawa sudah tentu adanya Tuhan yang menciptakan tiga objek yang dilihatnya dan hanya Allah SWT yang maha berkuasa menciptakan seluruh alam ini. TV KPM